Saya tak yakin sebab dia ni banyak kali parti rasuah. So kita nak parti yang berjuang untuk bangsa Raya. Melayu kita. Kalau orang tu mentakbir tapi tak menggunakan Islam, ibarat macam tak dapat ilmu apa yang diambil. Kalau di PKR, hari ni menang esok turun harga minyak. Siapa tak nak? Yo yo, what's up, what's up, YouTube, anda bersama saya Abang Modal. Okay, kali ini kita akan mendengar pendapat orang ramai tentang parti politik pilihan mereka masing-masing, dan mereka memberikan hujah-hujah mengapa mereka memilih parti politik yang mereka pilih. Ya, mari kita dengarkan pendapat orang ramai tentang parti politik pilihan masing-masing. Jom. Okay lah, abang sokong mana? Mestilah BN, Barisan Nasional. Kini dan selamanya BN lah. Aduh. Tak kenapa aku sokong BN? Saya menyokong PN sebab pada saya PN ni adalah satu parti yang betul-betul membela rakyat. Terutamanya pada bangsa Melayu kita. Tokoh BN, saya lepas. Bagi saya lah kan, BN ni dia parti yang kata apa, betul-betul untuk membina negara. Membina negara dengan kata apa, dengan syariat Islam. Tak pergi mundi pun sebab saya dah pergi ke SPR. Saya minta dia ubah dia punya alamat kepada Selangor. Lepas tu sekali bila dekat-dekat mengundi ni kan, saya tengok rupanya kan, saya tak tahu apa yang staff di SPR buat. Saya punya maklumat masih lagi Penang, saya kena pergi ke Penang pula. BN, apa benda yang dia tak buat? Jalan raya, Felda, TAR, lagi banyak lagi subsidi macam-macam dia bagi kepada Bumi Putera. Contohnya Najib, apa benda yang tak buat? Dia bagi bantuan sara hidup, BSH, kepada bujang, kepada orang yang dah kahwin, kepada orang tua, orang muda yang tak kahwin, yang ada anak, semua dia bagi. Apa benda yang korang nak? Komplain banyak lah korang ni. BN, apa, barang naik lah, bila naik lah. BN tu Barisan Nasional, BN bukan barang naik. BN adalah Barisan Nasional, kita lah barisan dia. Kalau orang kata apa, kita punya ulama' yang pegang, orang yang jujur yang pegang. Sekurang-kurangnya kalau ulama' yang pegang, dia ada tahu dua benda. Dosa pahala. Kalau yang BN ni saya tak yakin sebab dia ni banyak kali parti suah. So kita nak parti yang berjuang untuk bangsa rakyat. Melayu kita. Untuk rakyat kita. Jadi saya yakin kalau PN yang menjadi peneraju negara kita, insyaAllah negara kita akan beraju, berjaya dan bersih dari rasuah. Okey apa? Sejak dia ada lah kita dapat macam-macam. Kita ada apa? Keluarga Malaysia. Okey apa keluarga Malaysia? Bantuan keluarga Malaysia. Kan? Kalau tak ada keluarga Malaysia, kita tak dapat bantuan-bantuan macam ni musim banjir ni. Kalau tak ada keluarga Malaysia, kita tak dapat bantuan. Jadi kita boleh buat pengeluaran KWSP. Kan? Ingat tak pandemik dulu? Siapa yang bagi pengeluaran kereta BSP? BN. Kalau tak ada COVID, tak ada BN, tak ada pengeluaran kereta BSP. Nak tunggu 60 tahun baru nak keluar. Oh, teruk tu. Dia rasa-rasa nak sokong mana? Kalau boleh mengikuti tu, rasa-rasa nak sokong mana? Saya tak tahu siapa belah bagi sebab sebelah ayah dia parti, dia sokong parti lain. Sebelah arwah ibu, walaupun arwah ibu dah tak ada kan. Tapi nenek saudara lah, makcik semua, pakcik-pakcik semua dia sokong satu lagi parti. Lepas tu hari tu dia nampak saya pergi ke perjumpaan satu parti tu, dia memang suka lah sebab apa, oh baguslah dia nanti dia akan undi parti S contoh. Sekarang ni daripada 60 tahun kerajaan yang lama pegang, arak, judi, maksiat tak pernah ubah, tak pernah apa. Pokok tak pernah, tapi cuma cakap orang kata apa, cuma benda tu cuma sekadar di mulut. Ni satu. Yang mentadbirnya orang Islam. Tak kira lah UMNO ke, UMNO ke, PH ke, itu orang Islam. Bila kau dah mendidik rakyat, kau dah masukkan benda-benda, nilai-nilai benda macam tu, lepas tu kau nak aturkan balik. Kau nak baikkan balik. Tapi padahal kau sendiri yang dah mencorakkan diorang dengan benda macam tu.
Kau masukkan dia orang dengan benda-benda macam tu, nilai-nilai macam tu, lepas tu kau lepas tangan. Jadi abang nak undi mana PL ni? Sudah semestinya PN. Undi mana? Eh, mesti undi PKR. Oh, tak kisahlah mana-mana. Ah, mesti PKR. Undi PN lah, tengok kawasan lah. Kalau pas, pas lah. Kalau PN, PN lah. Tapi dua tu je. Tapi saya tak dapat nombor, jadi macam bebas lah. PKR, sian lah dekat Anwar. Kita kena pergi peluang dekat Anwar, Anwar Ibrahim. Dia dah umur apa, 70-80 dah. Sian dia. Kan? Bagilah dia peluang. Kita pun tak tahu lagi bila nak hidup. Dia pun dah tua dah tak larat tu. Bagilah peluang dia. Kalau di PKR, hari ni menang, esok turun harga minyak. So, aku tak nak. Apa? Aku nak. Aku boleh nak bagi, aku kalau boleh nak minyak free lah. Tapi aku tahu PKR mesti boleh buat ni. Okay, masih banyak. Saya suka PKR. Tapi undi PN ya? Ya, itu dia. Selesai sudah video tentang pendapat orang ramai mengenai parti politik pilihan masing-masing. Begitu rancak sekali dan begitu bernas pendapat yang telah diberikan oleh mereka ya. Ada yang menyokong parti PN dan juga parti PKR ya. Okey, sebanyak beberapa parti yang bertanding kali ini ya, iaitu BN, PKR, PH, juga Parti Pejuang bersama PAP, Muda dan Amanah, Parti Amanah ya, juga sedikit Parti Bebas. Bagaimana dengan pilihan anda kali ini? Okey, jangan lupa untuk keluar ramai-ramai mengundi pada 19 hari bulan nanti ya, buat pilihan yang bijak. Okey, jangan lupa keluar mengundi ya jika anda rasa pilihan raya ini terbaik untuk anda. Jika tidak, anda duduk di rumah saja sambil makan kuih bahulu ya. Okey, sehingga kita berjumpa lagi untuk episod akan datang, mana tahu. Okey, jumpa lagi. Bye bye. Politik. Politik. Wow. Saya.